Terima kasih. Ramai yang mungkin tidak percaya jika saya katakan bahawa aktiviti fizikal boleh dilakukan di pejabat. Kerana ramai mereka yang bekerja di luar sana memberikan alasan bahawa tidak ada masa untuk melakukan senaman kerana sibuk bekerja. Selepas ini, saya akan menunjukkan anda bagaimana cara untuk menggunakan kerusi dan meja di pejabat untuk mengekalkan tahap kecergasan anda. Terdapat 10 cara mudah untuk anda melakukan senaman di pejabat. Senaman yang pertama, kita panggil leg extension. Yang mana anda perlu meluruskan lutut anda selama 10 saat, tukar kaki yang lagi satu, lagi 10 saat. Ulang pergerakan ini sebanyak 10 kali. Senaman yang kedua adalah hamstring curl. Yang mana anda boleh membengkokkan lutut anda untuk selama 10 saat. Tukar kaki. Ulang kitaran ini sebanyak 10 kali. Senaman yang ketiga adalah calf raise. Anda boleh menaikkan tumit anda, tahan selama 10 saat. Turun kembali. Ulang kitaran ini sebanyak 10 kali. Latihan seterusnya adalah chair plank, yang mana anda perlu menahan tangan dan menjauhkan kaki daripada kerusi. Tahan untuk selama 20 saat dan rehat untuk 10 saat. Ulang kitaran ini sebanyak 8 kali. Latihan kelima adalah latihan table lift, yang mana kedua-dua tapak tangan diletakkan di bawah meja dan kedua-dua siku berdekatan dengan badan. Cuba untuk mengangkat meja sekuat yang boleh dan tahan posisi ini untuk 10 saat. Selepas itu, berehat dan ulang kitaran ini sebanyak 10 kali. Senaman yang keenam adalah table press. Letak kedua-dua tapak tangan di atas meja dan siku berdekatan dengan badan dan tekan sekuat yang boleh. Tahan selama 10 saat. Ulang kitaran ini sebanyak 10 kali. Senaman yang ketujuh adalah shoulder shrugs. Anda perlu mengangkat bahu setinggi yang boleh. Tahan posisi ini selama 10 saat. Ulang kitaran ini sebanyak 10 kali.
anda perlu duduk tegak, meninggikan dada, belakang lurus, tahan selama 10 saat, kemudian ulang getaran ini sebanyak 10 kali. Itulah dia tadi 10 senaman termudah yang anda boleh praktikkan di pejabat. Ringkas, cepat dan mudah. Senaman-senaman ini mampu mengekalkan tahap kecergasan anda. Jadi, tunggu apa lagi? Selamat mencuba.